Okey, kata tanya. Sila saksikan video ini. Huruf A. Huruf B. Huruf C. Huruf D. Huruf E. Huruf F. Huruf G. Huruf H. Huruf I. Huruf J. Huruf K. Huruf L. Huruf M. Huruf N. Huruf O. Huruf P. Huruf Q. Huruf R. Huruf S. Huruf T. Huruf U. Huruf V. Huruf W. Huruf X. Huruf Y. Huruf Z. Nombor 1. Nombor 2. Nombor 3. Nombor 4. Nombor 5. Nombor 6. Nombor 7. Nombor 8. Nombor 9. Nombor 10. 10. Ayah. Emak. Datuk. Nenek. Abang.
kakak, adik, lelaki, perempuan, sepupu, kawan, Assalamualaikum. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Hello. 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 Maaf. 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 Selamat. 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 Selamat ulang tahun. Selamat ulang tahun. Selamat datang. Selamat datang. Selamat datang. Selamat jalan. Selamat jalan. Terima kasih. Terima kasih. Terima kasih. Apa? Apa? Kenapa? Kenapa? Bila? Bila? Siapa? Siapa? Berapa? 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 Bagaimana? Bagaimana?